to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed! Higan Bana akan menuntun jiwa-jiwa yang tersesat. Watashi ni kago! Hadapilah kekuatan Scarlet! Watashi ni kago! Lepaskan! Watashi ni kago! First blood! Replay! Watashi ni kago! Siap suru! Kadang kamu menang, kadang kamu kalah. Sekarang aku memahaminya. Siap suruh! Siap suruh! Go! Launch attack! Dan mana tahu apa yang pantas didapatkan. Akakage no chikara? Set suru! Gather up the turtles! Request backup! Set suru! Tembakan bunga! Watashi ni kago! Understood! Set suru! The enemy has slain the turtle. Request backup. Watashi ni kago. Mekarlah. Siap suru. Go. Lepaskan. Kesabaran akan mekar menjadi bunga. Watashi ni kago. Go! Watashi ni kago. An enemy has been slain. Double kill. Watashi ni kago. Higan bana. Slain an enemy. Terimalah kenyataan. Hanya itu yang bisa kamu lakukan. Perlahan, kesabaran, namun pasti akan mekar menjadi bunga. Akakage no chikara? Siap suru! An enemy has been slain. Watashi ni kago! Tidak, akan kalah. Aku tidak akan kalah dari mimpi buruk. Request backup.
Aku selalu mengingat. Siap, suruh. Mega kill. Launch attack. Watashi ni kagou. Siap, suruh. Hadapilah kekuatan Scarlet. Siap, suruh. Watashi ni kagou. Your team destroyed the turret. Has been slain. Our turret has been destroyed. An enemy has been slain. Siap, suruh. Siap, suruh. Launch attack. Sususuk. Menyerahlah. Watashi ni kagou. An enemy has been slain. Bulan adalah teman terbaikku. Watashi ni kagou. Our turret has been destroyed. Sususuk. Watashi ni kagou. Bulan adalah teman. Ally has been slain. Enemy double kill. Monster kill. Siap, suruh. Double kill. The enemy has slain the turtle. Aku tidak tergoda akan kemenangan. Tidak lagi. Watashi ni kagou. Siap, suruh. Sususuk. Mekarlah. You have been slain. Our turret has been destroyed. Tidak akan kalah. Aku tidak akan kalah dari mimpiku. Our turret is under attack. Kamu tidak perlu mencari. Siap, suruh. Siap, suruh. Higan bana. Shut down. Siap, suruh. Go. Lepaskan. An enemy has been slain. An enemy has been slain. Under attack. Shh, shh, shh. Request backup.
Kiganbana tahu apa yang pantas. Siap, juru! You have been slain. Our turret is under attack. Our turret has been destroyed. Watashi ni kago. Killing spree. Rasa takut. Mekarlah. Your team destroyed a turret. Your team destroyed a turret. Watashi ni kago. House akan kekuatan membuat mereka lemah. Watashi ni kago. Kadang kamu menang, kadang kamu kalah. Sekarang aku memahami. You destroyed a turret. Kiganbana. Go. Apa saja sekarang? Legendary. Watashi ni kago. Watashi ni kago. Namun mematikan. Wipe out. Request backup. Launch attack. Watashi ni kago. Victory!